Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai pihak pengurusan di MUST, ingin saya sampaikan pandangan yang dapat saya dah terima daripada wakil-wakil pensyarah di universiti kami yang memang berpuas hati dengan murid-murid yang datang dari kedua-duanya, luar bandar dan juga paling direct ialah apa ni, dari college vocational. Mereka ni diperhatikan kalau dibanding dengan yang penuntut-penuntut yang terus datang daripada sekolah-sekolah biasa, dia lebih matured, lebih dalam bahasa Melayunya kata apa dikatakan, matang dari semua serba sudut, dan tumpuan fokus dia lebih memang terhadap pelajaran. Dia tidak malu segan silu nak tanya, hingga kan Profesor Sel, seorang daripada pengajarnya, mengatakan mereka adalah lebih baik, jauh lebih baik daripada penuntut-penuntut yang keluar daripada sekolah direct. Lain daripada tumpuan, rajin dan juga attendance-nya hampir semuanya full. Berbeza sekali dengan yang mereka datang daripada sekolah ni. Tak ambil tak acuh je, orang Terengganu kata. Tak bersungguh. Berbeza dengan yang daripada apa ni, vocational. Dia ambil berat. Dia tidak berfikiran untuk main-main. Tapi tumpuan untuk pelajaran tu lebih. Dan pensyarah memang dia pula yang terdorong nak mengajar lebih pasal sukakan cara mereka ni nak belajar, bersungguh belajar. Tu lainnya. Dan dia orang memang apa ni, berkobar-kobar mengatakan kalau boleh carilah lebih ramai daripada sana, daripada murid-murid sekolah. Pasal murid-murid sekolah dia kata susah nak menjaga, lain daripada nak belajar. Itu apa ni, luahan pensyarah-pensyarah kami sendiri. Sama ada yang lokal ataupun daripada overseas, sama mengatakan demikian. Dia orang memang berlebihan dari segi ni. Alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum.